Assalamualaikum, hello dan hai. Jumpa lagi, dan kali ini saya akan mengajarkan cara untuk bermain kiub Rubik. Skip. Are you ready, kids? Aye, aye, Captain. Jom intro. Baris Kiub mempunyai center, baris bawah dan baris atas. Tidak mempunyai baris tengah dan edge. Jadi kita kena ingat kedudukan warna. Okey, belakang biru, hijau, belakang kuning, putih, dan belakang merah, oranye. Pilih satu center untuk jadikan tapak, sama ada kuning, hijau, biru, putih, oranye atau merah. Di sini saya pilih warna putih. Okey, kita bayangkan yang ini bumbung. Cari warna tapak putih pada baris atas sebelah kanan atau kiri. Okey, macam ni. Ini tak ada, ini berada di bawah. Kita ada ini. Kita turunkan ke tapak, tapi jangan turunkan macam ni. Ini tapak di sebelah sini, bukan pada baris atas. Tapi kita turunkan macam ni. Okey, macam di 2x2, warna putih kita letak di baris atas sebelah kanan. Okey, kita cari satu lagi putih biru dan kita letakkan warna putih pada baris atas sebelah kanan, kiri ataupun di bawah. Okey, ini putih biru, naikkan ke atas. Pastikan putih berada di bumbung. Okey, macam ni. Kalau dia berada di baris bawah sebelah kiri, kita turunkan. Okey, ini kita turunkan. Kita okey, turunkan. Kemudian putih ni kita letak di tapak. Okey, kemudian kita naikkan. Okey, sekarang dah jadi putih biru, putih biru. Macam tadi juga, letakkan warna putih ni di kanan. Cari satu lagi warna putih oranye. Okey, ni putih oranye. Kita turunkan. Kalau berada di atas, kita turunkan 2 kali. 1, 2. Kemudian putih ni kita letak di tapak. Okey, dan kita naikkan. Dah dapat putih oranye, putih oranye. Satu lagi putih hijau. Okey, dia ada di atas macam tadi juga. Turunkan ke bawah 2 kali. 1, 2. Kemudian kita turunkan putih ni ke tapak. Okey, kemudian kita naikkan. Okey, dapat putih hijau. Tapi putih merah tadi dah rosak. Kita buat formula macam tadi sampai warna putih berada pada baris bawah sebelah kiri. Dah, dia berada di kiri. Jadi kita turunkan sekali, pusingkan dia ke tapak. Okey, tapak ni kita naikkan. Kemudian
warna putih tadi kita naikkan. Okey. Sekarang tapak dah penuh, baris 1 dah siap. Kalau tapak putih, bumbung kuning. Okey, cara nak penuhkan bumbung ni, kita cari warna kuning pada baris atas, kanan dan kiri. Macam yang ni, kiri kuning tapi kanan bukan kuning. Okey, yang ni dulu tak ada. Yang ni kanan kuning, kiri bukan. Yang ni dua-dua kanan kuning. Jadi yang ni kita letak di kanan. Okey. Kita turunkan yang ni warna kuning ni, tapi jangan gerakkan warna hijau. Okey. Jadi kita turunkan yang sebelah kiri, sekarang kita turunkan sebelah kanan, jangan gerakkan warna merah. Okey, dulu dah turun. Sekarang kita naikkan pula, dan jangan gerakkan warna kuning. Naikkan yang kuning ke atas, jangan gerakkan warna hijau. Okey, bila dah dapat keempat corner pada bumbung warna kuning, kita cari warna kuning, kita cari center kuning ini. Yang center kuning ni kita letak di belakang. Okey, kita buat macam tadi juga. Kita turunkan, jangan gerakkan yang kiri. Turunkan, jangan gerakkan yang kanan. Naikkan dan naikkan. Okey, kemudian kita tengok belakang biru ni pula. Okey, kita akan dapat panah warna kuning. Okey, kita buat macam tadi juga. Turunkan, naikkan, turunkan, naikkan dan naikkan. Okey, tapak dan bumbung dah siap. Kita letak tapak pada sebelah kiri atau sebelah kanan. Okay. Kemudian kita cari satu lagi warna yang dah siap. Okay, ini tapak, ini bumbung, satu lagi warna yang dah siap. Okay, ini. Sekarang ini tapak ni akan bertukar jadi biru pula. Okay. Kita letak biru sebagai tapak. Kita tengok hijau ni dengan warna yang di belakang dia. Okay, ni. Kita bayangkan hijau ni, di center hijau ni pindah ke sini. Jadi oren, hijau. Tak siap lagi. Okey, sekarang kita bayangkan warna merah ni berpindah ke sini. Merah. Okey, siap. Okey, kita tengok warna center yang mempunyai warna merah tadi. Okey, ni tapak warna biru. Okey, ni buat macam tadi juga. Bawah, atas, bawah, atas. Okey. Kemudian kita tengok warna belakang oranye. Okey, kita akan dapat anak panah ke kiri. Buat macam tadi juga. Bawah,
bawah, atas, atas. Oke, skip, dah siap. Kalau tak ada warna putih pada bumbung baris atas, kita cari warna putih di baris bawah, macam ni. Kita turunkan ke bawah. Kita turunkan yang putih ni ke bawah. Okey, sekarang warna putih dah ada di atas, kita tekan. Okey. Bila 3 corner yang mempunyai warna putih dah siap, tinggal satu lagi. Kita kena pastikan yang putih tu berada pada baris bawah sebelah kiri. Okey, bukan pada baris atas. Okey, ni. Dia dah berada di baris bawah sebelah kiri. Barulah kita boleh turunkan ini. Kita turunkan ke bawah. Putih ni turunkan ke tapak. Okey. Kemudian kita naikkan ini. Dan kita naikkan ini. Bila tak ada 2 warna kuning pada baris atas, okey, dia akan berada satu di baris atas dan satu di baris bawah pada bumbung. Okey, tapak ni bumbung. Kita letakkan warna kuning di sebelah kiri baris atas. Okey. Kita turunkan ni yang oranye dulu ni, baris atas sebelah kanan dulu, turunkan. Kemudian turunkan yang sebelah kiri. Okey, bila dah turun, kita naikkan sebelah kanan dan naikkan sebelah kiri ni ke kanan. Kita naikkan yang ni. Okey. Turun, turun, naik, naik. Okey, sekarang kita balik putih ni tapak. Dan ada 2 warna kuning pada baris atas. Bila tapak dan bumbung dah siap, tapi depan, kanan, kiri atau belakang tak ada yang siap. Jadi caranya kita letak ini tapak ni sama ada di sebelah kanan ataupun sebelah kiri. Okey. Kita ni turunkan yang dulu, turun, turun, naik, naik, turun, turun, naik, naik. Okey, kemudian yang ni kita letak di belakang. Okey, ini kita macam tadi juga, turun, turun, naik, naik. Okey, sekarang kita dah ada 3 warna yang dah siap. Okey, sekian, jangan lupa subscribe. Assalamualaikum.